Kita sekarang di lokasi kedua, lokasi siang. Dicari babi. Jalan tengah, Pak. Hah? Jalan tengah. Sekolah Pak kan? Jauh elah lihat. Oh, buat jalan tengah. Nih Datuk Muncak kita nih. Tadi lebih banyak tuh enak aku betul tadi itu. Keliling. Kemana dia udah pergi? Ya, tuh. Babi kadang-kadang. Ah, di sawah agak tuh. Tap. Tapi ya dah. Ay. Kajah-kajah. Kita mencari babi gadang. Babi sebenarnya banyak. Tengok YouTube ya. Lurus. Gua ambil tu tengcak gua. Dalam kau main ini. Mana aja sini? Hah? Mana aja sini? Minta umpat. Ini mencari ekor babi. Ekornya tuh pacian. Kalau lah mati ya. Jadi tak lok beciknya dah. Puntang hilang. Yo! Yang karo yang. Apa? Cuh, cuh. Yo! Tua! Di ruang sana. Tua! Lari! Yo! Wah! Ayo! Sampai! Tua! Cuh, cuh, cuh. Wah, ayo. Wah. Ah. Ayo! Ayo! Ini babinya kayak baru buangan nih. Ini bekasnya baru nih ya.
Tak nyampe dia pergi. Kubangan babi. Atua! Iyo! Capai, capai! Bukannya, oi! Taruh! Tamat! Ate baby, ate. Yayo! Tamat, tamat! Anjing bawang kak anjing. Anjing siapa tadi? Jamali. Aduh! Tamat, tamat! Ayo! Tapai, coba yang. Coba yang.